aman untuk membuat video coverage untuk petang ini. Okey, dah. Okey, ini last. You all jangan tepuk, eh. Okey, guys. Mari kita berikan tepukan yang gemuruh kepada semua yang hadir pada petang ini. Okey. Kepada sesiapa yang ada Facebook, kan? Bolehlah add kami di www.facebook.com/walkways. Atau lagi sekali, www.facebook.com/WALKWAYZ. Okay? Alright. Okay. Lagu yang terakhir daripada kami adalah lagu daripada kumpulan Left Hander. Terimalah seruan. Yeah.
Good dengan Zan. Terus terang, bukan hanya persembahan dari anda, kumpulan anda Zan, tetapi anda telah membawa lagu-lagu rock daripada era 80-an, 70-an, 80-an, 90-an. Macam mana? Bagus? Bagus. Tadi saya tanya kan, anda kenal tak lagu-lagu lama? Hello, look at these people, they are from that era. Itu gini. Where were you at that time? I still swimming. That's right. Dia tanya pasal Rio, pasal Hangman. Sweet Charity lah, tak mau jauh-jauh lah. Sweet Charity, where were you? I just come out. That's right. Dan bagaimana kami cakap terima kasih sekali lagi kepada kumpulan anda Rani Sudi bersama kita hadir Bapak Serang. Terima kasih kerana menyampaikan tuan One West Terima kasih. Dan di sini kita akan rehat sebentar lagi. Kita akan rehat buat seketika untuk refreshment minuman dah. Tentu sekali minuman yang telah sediakan untuk hanya untuk tamu terhormat dan juga guest VIP dan juga mereka yang ubah persembahan. Sorry. Okay, lagu yang seterusnya kita enjoy lagi. Seluruh semua enjoy tak kat sini? Enjoy kan? Betul eh? Okay lah, lagu Hari Raya lagi. Mama X nyanyi lagu Hari Raya. Nanti kita reject. Okay, terima lah. Lagu yang dipopularkan daripada Anwar Zain dan juga Elina, Suasana di Hari Raya. Dan dodo
Jangan lupakan peninggalan nenek, zaman ke zaman asyik bersimbang. Paci dan paci, aduh kita yang lupa nak diberi. Tak masuk bahagia tu tadi. Tak bahaya. Aduh, dah takut dah. Okey, tu dah. Okey, sekarang Mama Dixie, dia hari raya. Eh, nanti, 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 nanti. Okey, okey. Haa, okey lah.